Hello, you. Oh, you eh? You, you. I order ais teh yang tadi tak dapat-dapat. Mana you ni? Lambatlah. You. Cepat sikit, you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sampai sihat semua. Ini saya bawa dulu. You dah ais. Ais. Sihat, eh? Nabil? Sihat. Tapi ais saya kena pas dekat Hawa lah. Hawa. Terima kasih, boleh, you. Bawa ke ais. Mesti bawa. Hawa panggil seminit terus sampai. Boleh, eh? YB datang seorang je ke? Ada kawan sekali ni. Masya-Allah. Kawan. Kawan. Driver. Eh, janganlah macam tu. Tadi kamera kat sana je. Tahu ni. Nak tanya, yang you do UI UI bermanja-manja tadi dengan yang mana satu ni? Biar tu jadi teka-teki je lah. Persoalan je lah. Oh, okay. you get me, ya? Yeah, of course. Oh, I know. Something is going on. It's an airdrop. Apa ais dalam plastik ni? Orang bawa dah bekas macam ni. Tahu. Itulah dia. Jangan. Nak pakai. Kata nak minum. Nak pakai. Ya Allah, kata nak minum. Jangan! YB, macam mana raya tahun ni, YB? Weh, rasa macam best lah. Sebab tahun-tahun lepas nak raya betul-betul tak boleh. Ya, betul. Dengan COVID, dengan apa kan. Tahun ni saya rasa raya sangat istimewa. Akhirnya, orang dah boleh balik semula ke pangkuan keluarga. Alhamdulillah. Raya macam mana tahun ni? Abang raya macam sebelum-sebelum ni lah. Takkan nak bawa apa ni macam Santa Claus, tak ada. Abang raya macam biasa, macam sebelum-sebelum ni. Last one dah ada? Ha? Last one dah ada? Eh, tak ada. Belum. YB ada? Saya. Mi? Assalamualaikum. Orang ke pokok ni? Orang ke pokok ni? Tak payah. YB pernah tengok cerita Avatar? Ain ni pokok dia? Kak Lina, jemput duduk. Kak Lina. Ya. Jemput duduk, Kak Lina. Sopannya. Tadi ramai yang cuba minum dia. Jemput duduk, Kak Lina. Ramai yang cuba minum dia tadi, tapi kami halang. YB saya. YB saya nampak macam berpeluh. Okey tak tu? Dia bila panik sikit ni bila pandang banyak kali ke sini. Ya, siapa yang tak berpeluh tengok kau? Kau meragukan. Tak baik mata. Berikan nama pencipta lagu Mua. Apa tu? Lagu Mua apa pula ni? Pencipta lagu Mua. Lagu Mua, pencipta lagu Mua. Nabil boleh tolong nyanyi tak lagu Mua tu? Takkan YB tak tahu lagu Mua? YB tak tahu lagu Mua. Saya tahu. YB orang Mua. Tapi persoalannya Nabil tahu ke tak? Saya tahu. Itu bukan lagu Mua, itu lagu Johor. Lagu Mua YB. Tak tadi Mua. Itu Datuk Bida. Itu Datuk Bida. Bukan salah tu. Cuba. Dia nyanyilah. Saya? Mua mue good morning. Mua mue good morning. Okey, kalau YB pula. YB lagu Mua macam mana YB? Sebab YB. Saya risau. Sangat syok. Saya risau. Kalau saya nyanyi nanti, ribut. Teruk nanti. Hilang. YB, baju ni kalau buka-buka jadi kanopi tau. Jangan risau, YB nyanyi je. Okay. Jawab secepat boleh. Okay. YB dengan Zizan ke? Baru nak ambil hati. Dah nak habis dah segmen ni, baru nak ambil hati. Zizan handsome, you pakai purple. Okay. Aku lama dah pakai purple. Nasi lemak atau bihun sup? Nasi lemak. Bihun sup. Sama, eh? Okay. Abang Zizan? Ya. Yeah. Pakai sudu atau pakai tangan? Tangan. Okay. Tak sama, okay? YB, lemang atau dodol? Lemang. Sama! Memang macam lemang pun. Cuba bakar ni. Geram betul aku. Seterusnya. Zizan, Chris Sampit ke Elmer London? Elmer London. Tak sama langsung. Tapi saya suka Elmer London. YB bagus. YB balance nasib rakyat. Nasib rakyat YB balance. Lina Pompom, Hawa Rezwana. Saya kena kata Hawa lah. Kenapa ni? Kita kan Syed Sharifah. Betul, tetapi saya dengar Hawa belum kahwin lagi. Itulah ada perbezaan yang sangat hormat sangat hormat YB ni. Macam tak ada orang tanya pun aku. Zizan, Kak Ida Pompom ke Kak Ida Pompom? Nabil. YB, kriteria wanita idaman. Dia seorang YB, ada orang dia suka wanita lebih berusia. Ada suka yang lebih muda. Kalau macam YB. Usia tidak, bukanlah penentu. Kak Lina, takkan kau. Kalau nak letak kriteria, agak sukar. Tetapi dia kena betul-betul mengenali
keluarga dan memahami keluarga saya lah. Saya rasa saya tu YB, saya rasa saya tu YB. Eh, okay, alamak, itu salah. Lain, lain. Saya lelaki kan? Sorry. Nanti jadi isu nanti. Itu YB. Azizan pula option dia. Zam, jangan nak. Macam tak kisah sangat ni. Tanya, jawablah. Kita tanya balik. Macam tak ada masalah. Saya kalau boleh, keluarga memahami dia. Video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.